Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam anak muda sekalian. Okey, so hari ni aku nak ajak korang jalan-jalan dekat area Shah Alam. Ada train station yang baru sebenarnya, baru tak baru sangat lah. Tahun lepas dia open untuk public guna. Tapi pada aku dia tak meriah sangat sebab setahu aku, aku baca dalam paper dia ada tiga stesen. Dekat Subang Airport, and then another station, and then sampai KL Central kalau tak silap aku. So kejap lagi kita akan discover. So train station ni, kalau kat Shah Alam consider ada tiga lah train station: Glen Mary, LRT yang orang tahu sambungan daripada Kelana Jaya, and then CGC Glen Mary belum siap lagi, dan ada lagi satu dipanggil KTM, betul-betul depan Subang Airport. Okay, so dia ada tiga train station, tiga station orang panggil, dan kejap lagi kita akan discover sama-sama. Okay guys, so yang korang tengok kat depan tu ialah Subang Airport, and then ni jalan utama. Kalau korang nak masuk ke train station ni, korang terus je, and then jangan salah simpang. Ni ialah parking untuk ke Subang Airport belah sana. Dia ada lagi satu entrance kat ujung, lagi satu dia akan tulis KTM train station, dan dia akan masuk dekat belah sana, dan korang akan nampak train station dekat sini, dan korang boleh terus untuk parking. Kawasan ni kawasan elok sikit lah, dah betar semua. Okay, so kalau korang daripada train station, korang boleh lalu kawasan bertutup ni, tarik beg troli apa semua kan, korang boleh naik. Dia jantas kat atas ni, colour oren. Tak nampak sebab di cover oleh pokok-pokok. So apa yang aku nak tunjuk hari ni ialah train station KTM. So jom. Okay, so dia panggil Terminal Sky Park KTM. Okay, macam dekat board ni dia ada tulis surau, toilet tu confirm ada lah, and then dia ada tulis kios. Aku rasa kios yang kat tepi tu ada dua, tak buka lagi. Kalau buka pun bukan ada orang sangat. So sekarang ni aku nak tengok ada tak updated route map untuk KTM. Oh, tak sempat nak tengok. Tak ada sebenarnya, aku dah check. Dan sekarang aku nak check berapa harga single trip untuk menghala ke KL Central. Okay, untuk adult RM11. Terkejut juga masa mula nampak ni. Okay, so kalau korang pakai cashless dia jadi RM10. Murah, murah RM1. Dan kalau return trip jadi RM22, dan kalau cashless jadi RM20. Okay. Okay, brother tu baru cakap dengan aku pukul 3 suku baru train bergerak, dan sekarang kau nampak kat skrin tu baru 2.40. Ada lebih kurang 35 minit nak tunggu. Okay, so lama jugalah. Okay, so train dah siap buka pintu dah. Kita masuk jalan dulu. Dia tulis Sky Park Link. Okay guys, so sekarang ni dekat dalam train. So tak ada orang tau, sebab tu aku selama je bercakap macam ni. So dia kata train sekarang ni 2.40. Dia kata 3 suku baru train dia berjalan. So kalau aku tengokkan dari segi kos, sebenarnya kalau korang daripada parking sekali masuk RM4. Lepas tu aku tengok dekat dia punya fee tadi untuk satu tiket sekali jalan untuk ke KL Central bersamaan dengan RM11. Okay, dan aku macam tanyalah tadi orang tu, kenapa mahal sangat kan? Lepas tu dia explain, kalau daripada sini nak ke KL Central, dia kurang stesen. Dia akan berhenti dekat Subang Jaya,
dengan lagi satu KL Central. So cepat lagi. Walaupun dia train tu sejam sekali, tiga suku baru bergerak, so dia cepat sampai. Mungkin dia kata dalam 15 minit ke 20 minit je sampai KL Central. Kalau train KTM yang paling dekat kat sini ialah Subang Jaya lah. Kalau daripada Shah Alam betul-betul Batu 3. So kalau daripada Batu Shah Alam, kalau daripada Subang Jaya biasa nak ke KL Central dalam RM4. So separuh daripada harga tu. So aku percaya dia sebenarnya nak cater orang-orang yang nak pergi naik airport ni. Sebenarnya nak pergi airport, Subang airport ni, nak travel. Lebih kurang macam tu lah. Okay guys, ada doa menaiki kenderaan. Subhanallazis sakarana haza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna illa rabbina lamuqalibun. Cik, tang-tang ada bahasa Melayu kat situ. Guys, so ada tempat menunggu untuk Sky Park Link. Dah lama aku tak sampai ke KL Central ni. Laluan MRT ni aku rasa baru aku nampak ni. Ni memang baru ni sebenarnya. Nanti boleh explore lah MRT pula, tengok dia menghala ke mana, sistem dia macam mana. Tak pernah study. Okay, so alang-alang dah sampai KL Central, mall paling dekat New Central. Kita jalan-jalan dululah. Okay guys, so sekarang ni kat dalam train on the way daripada KL Central ke Subang Jaya dahulu. Kemudian daripada Subang Jaya, dia akan ke Sky Park Subang Airport lah. So kalau korang boleh dengar bunyi dalam train ni, kuat gila. Selain dia buat laju tau. Aku rasa 100-120 km sejam speed ni. Kemudian korang boleh dengar bunyi kuat juga sebenarnya. Guys, so cuaca hujan, kita lalu guna laluan bertutup berteduh. Hi, okay guys, so sekarang ni aku dah sampai dekat tempat yang sama mula-mula aku bercakap dengan korang tadi. So kalau ikut pandangan aku, review daripada aku, sebenarnya Sky Park Link ni sebenarnya dia nak target kepada, lebih kepada orang yang nak naik kapal terbang di Sky Park Subang. Itu pendapat aku lah. Kalau korang daripada KL Central, korang ke sini, kos dia ambil lebih kurang RM10 kalau korang pakai touch and go, RM11 kalau satu hala saja. So kalau korang nak ulang alik, RM22 ulang alik, ataupun RM20 kalau korang cashless. So pada pandangan aku, lebih baik korang pakai touch and go kan, cashless, lebih jimat. Kalau korang nak parking dekat sini, macam aku parking kat sini, parking dia sekali masuk satu hari RM4, dia bukan by hour. Alright, so kalau korang nak daripada segi masa, memang jimat sebenarnya, jimat lebih kurang 15 minit ke 50 minit lah, sebab lagi satu tak ramai orang. So korang memang boleh confirm sampai dalam masa setengah jam, paling lewat pun 35 minit ke 40 minit. Kalau korang naik daripada KL Central ke Subang Jaya, dia ada banyak berhenti tau. So kalau time ramai orang lagi, dia tak menentu, boleh jadi sampai 50 minit ke sejam kalau waktu peak hour. So itu sajalah perkongsian daripada aku untuk hari ni, hopefully memberi manfaat pada korang. So pada mereka yang tak tahu, Shah Alam ada 6 train station sebenarnya. So ni salah satu dia yang consider baru lah sebenarnya.
Okay, itu sahaja daripada aku. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam anak muda sekalian. Jumpa lagi dalam next video.